Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Fahim Zaha. Hari ini kita akan lihat peranti terbaru daripada Black Shark, iaitu Black Shark 2 Pro. Peranti ini adalah yang terawal yang dijana dengan Qualcomm Snapdragon 855 Plus, yang mana juga akan menjadi peranti yang pertama dilancarkan di Malaysia pada minggu hadapan. Peranti ini mempunyai bateri 4000 mAh dengan sokongan perisian pantas 27W. Memori pula telah dinaktiraf kepada 12GB sahaja dengan pilihan storan dalaman sehingga 256GB berasaskan UFS 3.0. Berbanding dengan Black Shark 2, rekaan belakang telah dikemas kini yang menampakkan perubahan rekaan yang nampak lebih profesional dan juga lebih gamingnya. Seperti skrin masih lagi sama 6.39 inci AMOLED dengan sokongan always on display dan juga 240Hz touch sensing. Ini adalah set import, jadi ia menjalankan Joy UI berasaskan Android 9.0 Pie yang mempunyai banyak bahasa Cina dan tidak mempunyai sebarang Google Play Store. Prestasi peranti ini adalah hebat jika bermain bermuah melalui game space yang mana terdapat butang slider di bahagian sisi. Aktifkan butang ini dan kita akan masuk ke game space yang mempunyai banyak tetapan seperti game studio dan yang mempunyai masa touch untuk bermain bermuah dengan pengalaman yang lebih mengasyikkan. Black Shark 2 Pro mempunyai dual kamera pada bahagian belakang yang menggabungkan lensa 48MP dan juga lensa 12MP. Untuk kamera softphoto pula, ia menggunakan lensa 20MP. Aplikasi kamera dilihat menawarkan pelbagai fungsi seperti Pro, Panorama, mode malam 48MP, mode portrait. Aplikasi kamera ini juga mempunyai kebolehan kejelasan buatan yang boleh mengesan subjek gambar yang ingin kita ambil. Disebabkan ini adalah peranti gaming, jadi lampu RGB masih digagalkan di bahagian belakang melalui logo Black Shark dan juga di sisi yang mempunyai jalur LED RGB. Menariknya, RGB ini juga boleh dihidupkan apabila bermain muzik dan lampunya akan berubah-ubah mengikut rentak muzik yang dimainkan. Mari kita lihat pula mod bermuah pada peranti ini, iaitu Game Space. Game Space ini perlu dihidupkan melalui butang di sisi dan apabila kita hidupkan, kita akan masuk dalam satu mod khas yang anda tidak boleh kembali kepada home screen anda. Dalam Game Space ini terdapat banyak kawalan ataupun tetapan untuk bermain bermuah seperti Game Studio yang mana anda boleh laraskan tetapan pada level 1 sehinggalah mod Ludicrous untuk bermain bermuah. Ia akan melewah jam chip pemprosesan dan juga GPU untuk anda bermain bermuah lebih mengasyikkan seperti dari segi grafik, warna dan juga prestasi. Black Shark masih menggunakan lagi rekanan X di bahagian belakang yang mana setiap bucu mempunyai antena yang dikatakan lebih sesuai untuk mengesan talian internet apabila bermain bermuah yang dikatakan anda selesa bermain tanpa mengganggu sebarang gangguan rangkaian. Peranti ini menggunakan bateri 4000 mAh dengan perisian pantas 27W melalui USB-C. Bagi yang tidak sabar untuk memiliki peranti ini, terdapat sahaja penjual di luar sana yang telah pun mula menjual Black Shark 2 Pro pada harga yang dikatakan agak munasabah. Jadi itu sahaja daripada saya Fahim Zah. Sehingga berjumpa lagi dalam video masa akan datang. Assalamualaikum.